Dia tu punya cadangan yang dia, dia yang tu dalam dalam Anwar Khabar Cina banyak buah seperti ini menyatakan bahawa hasrat di uh, FDP kalau pakatan rakyat pemerintah uh, dia akan kuangkan uh, setengah ya setengah daripada uh, daripada uh, pekerjaan anggota ketenteraan awam Uh, dan ini dia kata dengan dilakukan dengan yang setengah tu yang dibuang dengan dua kali buang dan disuruh duduk rumah dia dengan setengah gaji. Jadi dia punya ujar dikatakan bahawa kerajaan kerajaan Malaysia ni di Malaysia uh, kaki tangan awam dan kaki tangan kerajaan uh, satu pe, satu perpuluhan tiga juta iaitu terlalu besar sebab bandingkan dengan negara-negara lain. Jadi kalau dia nak kurangkan setengah, soalnya um, kalau dikuangkan ada akan kuangkan polis setengah jadi apa kesan ni pula kalau polis dikuang setengah sedangkan pihak dia juga yang menuntut supaya ada lebih baik keselamatan dan keselamatan dan mesti ada kawalan dan peras uh, tingkatkan suasana keselamatan dalam negara kita lepas tu kalau dikurangkan juga guru-guru setengah jadi macam mana pula dengan sekolah kan adakah Uh, nanti apa murid-murid uh, kita akan kena pergi ke sekolah swasta dan sebagainya jadi dan dia nak kurangkan setengah juga uh, askar, nak kurangkan setengah juga uh, hospital dan doktor jadi penghabisan uh, saya nampak bahawa apa yang dicadangkan ini lagi mem membawa kepada beruhara uh, dalam negara daripada membaiki keadaan yang dilakukan oleh uh, kerajaan hari dan pada masa-masa yang lepas ialah untuk mensuastakan perkhidmatan kerajaan yang boleh dilaksanakan oleh sektor swasta dengan sendirinya umpamanya apabila uh, LNN umpamanya lembaga elektrik negara menjadi TNB jadi TNB tak bekerja kaki tangan TNB tak lagi menjadi uh, apa pegawai kaki tangan awam Wekel menjadi um, anggota ataupun uh, uh, apa pekerja uh, swasta, syarikat swasta. Jadi memang sudah pun um, kerajaan melakukan pengurangan uh, bilangan penjawat awam ini, awam dengan cara yang berhemat dengan menswastakan kerja-kerja uh, yang boleh dilaksanakan oleh pihak swasta. Namun demikian uh, tak dengan tak ada lah adanya ya, eh, orang kehilangan pekerjaan dan sebagainya uh, eh, kerana pihak yang mensuastakan perkhidmatan itu seperti TMB, seperti eh, Telekom, eh, TM eh, Telekom, eh, dan uh, Telekom, Telekom TM dan POS eh, akhirnya akan menjadi uh, eh, sebuah syarikat swasta eh, tidak pekerja-pekerja dan kaki tangan di dalam sektor-sektor uh, uh, badan ini menjadi eh, anggota sektor-sektor swasta. Jadi sebenarnya memang sudah pun uh, proses ini dilaksanakan tetapi yang pokok saya rasa bukan tuduhan kepada yang kita harus tengok bukan tuduhan kepada kerajaan yang besar harus kita lihat kepada uh, bagaimana perkhidmatan awam di Malaysia ini memberi perkhidmatan yang begitu meluas dan mendalam lebih mendalam daripada kalau dibandingkan di Indonesia di Vietnam, di Singapura eh. uh, contohnya, kalau di Indonesia Uh, seseorang uh, rakyat Indonesia pergi ke hospital um, dia akan mendapat uh, bantuan uh, daripada rawatan daripada doktor. Tetapi bila dia nak uh, beli ubat, dia kena pergi beli ke apotek uh, untuk beli ubat. Malahan sistem um, apa ni perkhidmatan kesihatan di Malaysia uh, begitu lebih luas dan lengkap daripada itu kalau bandingkan dengan Indonesia kerana ubat pun uh, di, dibekalkan oleh pihak sok hospital jadi bermakna kalau kita tengok dari segi itu tentulah uh, dari segi perkhidmatan awam di peringkat kementerian kesihatan dan juga jabatan-jabatan kesihatan Postidari. bandingkan dengan Indonesia kita lebih ramai secara perkapital tetapi ianya ramai kerana kita memberi kerajaan, memberi perkhidmatan kesihatan yang lebih menyeluruh kalau bandingkan dengan Indonesia bandingkan dengan Vietnam, bandingkan dengan Singapura. Jadi sebab itu kita harus jangan melihat hanya kepada soal uh, bilangan perkapita. Oh uh, kita mempunyai uh, apa kadar uh, kaki tangan awam dengan perkapita lebih tinggi daripada Indonesia atau lebih tinggi daripada Vietnam. Kita harus tengok apakah perkhidmatan yang diberikan oleh kerajaan di Malaysia. Bandingkan dengan Indonesia, bandingkan dengan Vietnam bandingkan dengan Singapura. Saya percaya bahawa kita akan melihat bahawa lebih uh, banyak perkhidmatan yang diberikan secara per kapita kepada kepada uh, rakyat di negara ini. Perkapital. Jadi bermakna bahawa uh, bilangan atau kadar per kapita bukan menunjukkan kita ini mempunyai satu kerajaan yang terlalu besar ya yang mustahak ialah uh, mutu perkhidmatan yang harus kita tingkatkan. Dan sambil itu juga harus kita uh, uh, memberi peluang kepada rakyat untuk mempunyai pilihan. Maknanya ada pilihan untuknya kalau uh, dari segi hospital, boleh pergi hospital swasta, boleh pergi hospital uh, uh, kerajaan. Uh, kalau sekolah, boleh pergi sekolah swasta, boleh pergi ke sekolah uh, kerajaan. Uh, dan secara begitu kita boleh melihat bahawa perkhidmatan yang diberikan oleh kerajaan lebih baik berbanding dengan di negara-negara jiran. Ya? Itu yang mustahil. Tapi kalau kita tengok, kalau Tony pun mencadangkan macam tu, uh, dia, dia nak berhentikan separuh daripada kekitaan kerajaan, maknanya kita punya numbering of uh, pengangguran akan terus meningkat, akan menjadi lagi besar. Itu yang dia nak mengelak sikit. Dia kata dia bagi setengah gaji. Hmm. Kan? Dia nak mengelak itu. setengah gaji pun, dia tak cukup untuk nak menampung Betul. taraf kehidupan. Jadi inilah yang menjadi satu masalah. Pasal walaupun Pakatan Rakyat ni namanya Pakatan ni ada Pakatan di antara tiga parti komponennya, ya, parti komponen yang berbeza dan sambil dia berbeza, tetapi dia punya ideologi pun berbeza. Saya tak fikir bahawa PAS akan setuju kepada ini. Kepada PAS tentu tidak akan setuju kepada cadangan DAP ya, untuk nak potong setengah daripada kaki tangan awak. Saya rasa itu satu tindakan yang plastik dan tidak memang tak menesabah. Dan ini hanya nak, saya rasa hanya nak membawa, menjadikan sebagai satu isu politik ya, dengan kononnya kerajaan ini sebuah kerajaan Melayu. Jadi tak apalah cakap pada orang Cina. Ya. Pasal Tony Pua cakap pada orang Cina, oh kita potong kerajaan Melayu setengah. Ini ini yang menjadi bahaya dari segi politik di mana pendekatan dia konon katakan ini bukan pendekatan yang resis. So sebenarnya inilah pendekatan yang resis iaitu sengaja berselindung di bawah kononnya di atas isu ekonomi. Tetapi kalau dari segi sudut isu ekonomi pun tak betul itu yang uh, sebab uh, bahayanya pakatan rakyat eh? bahawa bila DAP bercakap kepada orang uh, masyarakat Tiongkok masyarakat Cina Malaysia dia bercakap uh, memainkan sentimen yeah? yang uh, yang risis dan bila PAS uh, pula sebagai uh, sepakatan dengan DAP dia tak cakap dia kata oh, patutnya dia menentang dan sebagainya tapi dia oh dia apa berdolak-dalik ya? jadi ini kepura kepuraan yang saya nampak dalam Pakatan Rakyat Walaupun namanya Pakatan Tapi uh, saya tak nampak ada satu sepakat di kalangan mereka Tambah lagi dengan parti, parti dengan ideologi yang berbeza-beza Sehingga kan kalau saya ikut perbahasan mereka dalam parlimen Kita boleh jadi pening Dan kita boleh jadi apa bercelaru Kerana pecah apa yang dituntutkan kadang-kadang dari segi ideologinya bertentangan ya? Jadi tak kita pun tak tahu apa sebenarnya yang ada buat. Dan kecuali lah hari ini bila kita dengar yang uh, Tony Pua mengatakan uh, dia akan potong DAP akan potong setengah daripada jabatan kerajaan uh, berkaki tangan uh, awam. nak mengecilkan terus. dan ambil pula contoh daripada satu keadaan yang jauh berbeza daripada kita ya di negara China dulu yang bila beralih daripada komunis menjadi kapitalis kan jadi sebab itu yang bahayanya, bahayanya uh, kepada PAS lah saya rasa. Yang menyokong, ya, yeah, uh, dia tak, kalau tak setuju pun dia tak cakap. Dan dia tak membantu untuk uh, atau uh, ataupun uh, ber, apa, mengimbangkan. Dia tak mengimbang pun langsung rakan dia. Patutnya dia kena mengimbangkan rakan dia dalam Pakatan Rakyat tetapi dia tak tak buat peranan Secara tidak langsung sebenarnya bila isu ni komen kau ni puan jelas menunjukkan memang DAP ni memang mengamalkan resis Saya, dia ialah yang saya perhatikan uh, tuntutan dia ataupun kenyataan dia uh, seolah-olah dia ya, berasaskan kepada teori ekonomi uh, strategi ekonomi tetapi yang tersirat ialah bahawa dia takkan cakap benda ni kepada halayak uh, kaki tangan dia takkan cakap benda ni kepada kepada PAS dia buat sendiri dia cakap gini gini dia eh, cakap depan-depan dengan uh, masyarakat uh, Cina yang dia berdepan dengan masyarakat Cina dia cakap nak mengapikan ke keadaan kononnya uh, kerajaan barisan nasional kerajaan yang ada hari ini ialah satu kerajaan Melayu maka kalau potong setengah pun tak jadi masalah. Jadi bagaimana uh, saya rasa uh, cuba dia bercakap di kalangan uh, kepada QPac ke kepada PAS ke kan kepada pemimpin PAS. Uh, sedangkan uh, dengan dia sudah pun itulah DAP sudah menjadi tulang belakang di apa di negeri Selangor dan juga di Pulau Pinang Kalau dia nak potong dia betul-betul nak laksanakan Uh, cadangan itu buatlah dulu di Selangor kurang-kurang di apa pihak berkuasa tempatan iaitu kerajaan peringkat kerajaan yang ketiga yang bawah uh, potong kerajaan uh, kaki tangan uh, kaki tangan awam pun uh, pihak apa uh, pihak berkuasa uh, tempatan potong setengah di Selangor di Pinang potong setengah Ah, ha, tengok apa jadi kan apa dia dia cakap begitu dia buat begitu tapi ini dia cakap secara konon nak naikkan semangat ni sentimen uh, sentimen, no kononnya akulah yang apalah DAP lah yang apa begitu berminat untuk menyelesaikan masalah ekonomi masalah ekonominya uh, ialah kononnya kita ni mempunyai kerajaan yang besar terlalu besar jadi kalau itu dah jadikan masalah yang dianggapkan sebagai masalah jadi ubat dia tentulah uh, menjadi satu yang drastik ya. tetapi itu bukan masalah saya rasa itu bukan masalah Kerana penonton saya bagi contoh Kalau potong Bugu Setengah Apa ting apa nak jadi pada anak-anak kita ya. Potong uh, Polis Setengah Apa nak jadi kepada keselamatan negara Potong askar Setengah Eh Maknanya apa Ini nak Mendedahkan negara kita kepada Masalah-masalah yang lain Jadi Sebab tu Dia punya pendekatan Dia, kan, rekakan Rekakan Sesuatu masalah Dan dia menyampaikan masalah itu dari segi ekonomi, dari segi pendekatan yang berasaskan kepada ekonomi, asaskan kepada rasional. Tetapi sebenarnya ini akan menimbulkan huru-hara, ini akan menyusahkan rakyat dan sebenarnya akan lagi apa lagi menghadelkan keadaan dalam negara ini.